Assalamualaikum dan salam sejahtera ASEAN 25 jam ini bersama saya Farhan Hakimi dan saya kini berada di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur KLCC bersempena sidang kemuncak ASEAN ke-47 dan sidang-sidang berkaitan untuk membawakan perkembangan terkini mengenai sidang kemuncak ini dan tetapi untuk waktu ini kita akan bawakan beberapa laporan yang berkaitan dengan sidang kemuncak ini dan juga ASEAN sendiri. Kita beralih ke laporan tersebut, ASEAN meraihkan kemasukan rasmi Timor Leste sebagai anggota ke-11 komuniti serantau itu dalam satu majlis resepsi khas yang berlangsung pada Isnin. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan seluruh keluarga ASEAN menyambut baik penyertaan Timor Leste sebagai rakan sejati yang berfungsi serta berkesan dalam memperkukuh kerjasama serantau. Dalam pada itu, beliau turut merakamkan penghargaan kepada Timor Leste yang komited memenuhi segala syarat dan proses penilaian bagi menyertai ASEAN meskipun ia bukan satu perjalanan mudah. The ASEAN community, fraternity, rejoice with the ascension of Timor-Leste as the 11th member of great ASEAN community. And of course, on behalf of all my colleagues, we can assure you, we will consider you as a real, functional, effective partner. We understand your tribulations, we understand your hope and aspirations, and let us join and build this ASEAN together. And thank you again for willing to consider and adopting all the conditions imposed in the corridors, difficult as it may initially, but you did it well. So let me say on behalf of Malaysia, on behalf of all our colleagues, a great thank you. Kemasukan rasmi Timor Leste ke dalam ASEAN dilihat sebagai peluang memperkukuh hubungan serantau melalui perkongsian budaya, muzik, tarian dan sejarah masyarakat yang menjadi identiti negara itu. Perdana Menteri Timor Leste K. Rala Zanana Gusmao berkata persahabatan sejati lebih bermakna apabila dikongsi melalui warisan budaya Timor Leste. On behalf of the government and people of Timor-Leste, I once again express our profound gratitude to the government and people of Malaysia and to all ASEAN member states for welcoming us into this great family, and to all the distinguished guests for joining us on this very special celebration. In Timor-Leste, we believe that the true friendship is best shared through our culture, through music, dance, and the stories of our land and people. In this occasion today, we are delighted to share a glimpse of Timor-Leste's beauty and spirit through our traditional performance. It is our way of saying, Obrigado Barak, thank you, and bem-vindo. Welcome. Beliau berkata demikian dalam ucapannya pada majlis reception on the occasion of Timor-Leste's admission to ASEAN di Kuala Lumpur pada Isnin. Dalam pada itu, Gusmao juga mengajak tetamu kehormat berkunjung ke Timor-Leste bagi merasai sendiri keunikan negara itu. Now, close your mouths. Open your eyes and your ears. Enjoy this moment with us as friends and family in the spirit of warmth, joy, and togetherness that defines the Timorese way of welcome. Before concluding, I warmly invite Your Majesty, Your Excellencies, our development partners, and our distinguished guests to join me on a short trip to Timor-Leste.
You don't pay anything. Sabtu lalu, Timor Leste secara rasmi menjadi negara anggota ASEAN ke-11 selepas menyerahkan instrumen penyertaan kepada Piagam ASEAN dan Perjanjian Zon Bebas Senjata Nuklear Asia Tenggara, (SHONFES). Gusma menyifatkan penyertaan rasmi Timor Leste sebagai satu langkah bersejarah yang mencerminkan komitmen mendalam negaranya terhadap kerjasama serantau, tadbir urus yang baik dan hubungan aman antara negara. Gusma turut menzahirkan harapan agar Asia Tenggara terus dibina sebagai sebuah komuniti yang aman, saling berhubung dan berdaya tahan, bersatu dalam matlamat bersama demi masa depan yang lebih cerah. Penyertaan rasmi Timor Leste ke dalam ASEAN dimeterai dengan penandatangan deklarasi berkenaan, disaksikan oleh pemimpin-pemimpin ASEAN menandakan satu pencapaian penting bukan sahaja bagi negara muda itu tetapi juga bagi blok serantau yang semakin berkembang. Malaysia menggesa agar negara anggota Sidang Kemuncak Asia Timur (EAS) memberi tumpuan dalam memastikan keamanan yang berkekalan di dua wilayah yang sedang bergolak, iaitu Palestin dan Myanmar. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata langkah itu selari dengan pendirian EAS selama ini yang sentiasa berpegang kepada keamanan global, keselamatan dalam multilateralisme serta pematuhan kepada undang-undang dunia. Menyentuh mengenai Gaza, Perdana Menteri berkata Malaysia sebagai pengerusi ASEAN dan EAS tahun ini mengalu-alukan plan komprehensif Presiden Amerika Syarikat Donald Trump untuk menghentikan perang di Gaza. Of course, we welcome President Trump's comprehensive plan to end the Gaza conflict. It is an important, critical beginning to stop this madness, genocide and atrocities. But we have urged that this must be continued, closely monitored, so that there is lasting peace, it's inclusive, it's just, and lasting political solution for Palestine. Perdana Menteri berkata demikian sewaktu berucap pada pembukaan Forum Asia Timur EAS ke-20 yang berlangsung di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur pada Isnin. EAS yang pertama kali ditubuhkan di Kuala Lumpur pada 2005 memberi tumpuan kepada dialog berkaitan politik, keselamatan dan isu ekonomi di rantau Asia Pasifik. Ia dianggotai 11 negara anggota ASEAN serta rakan dialog seperti Amerika Syarikat, China, Rusia, India, New Zealand dan Korea Selatan. Forum kali ini diadakan di luar Sidang Kemuncak ASEAN ke-47 dan memberi tumpuan terhadap konflik Timur Tengah, krisis Myanmar, ketegangan Laut China Selatan serta perang Rusia-Ukraine. Menyentuh mengenai Myanmar, Perdana Menteri berkata ASEAN bimbang dengan tahap kemajuan pelaksanaan konsensus 5 perkara ataupun yang disebut sebagai 5 PC. Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan ASEAN masih komited untuk memberikan semua bentuk sokongan kemanusiaan, tetapi ia hadir dengan 2 syarat. Number one, immediate ceasefire, stop the bombings. And secondly, that the humanitarian assistance, including our field hospital in the military field hospital in Myanmar, is given full access to all, irrespective of minorities or political persuasions. I must commend that then the Senior General Long Lai agreed with this, and for the last 1 year you see some relative progress, although there have been complaints about some shootings, but certainly not in the scale that we used to see. Biarpun masih terdapat beberapa insiden tembakan di Myanmar, Perdana Menteri berkata ada sedikit kemajuan sepanjang setahun yang lalu. I met him again in Beijing, calling for the ceasefire and mentioning the ASEAN consensus on the need for inclusive, fair and free elections. Of course, we do not necessarily share all his views, but I would still urge colleagues to continue the engagement, continue the humanitarian assistance, and allow them to conduct these affairs of the state of Myanmar
through their own national mechanisms to engage with all parties. Selain itu, Perdana Menteri berkata Forum Asia Timur turut memberi fokus tentang konflik di Laut Cina Selatan dan menyambut baik kesediaan semua pihak terlibat untuk merangka kod tata laku. On South China Sea, of course, there's been extensive discussions. We are happy that all parties have agreed to formulate this code of conduct. But as is the case with all issues, we want it to be resolved within ASEAN and ASEAN with our partners in the region. Because the moment is seen to be imposed and dictated by outside forces, things becomes more problematic and tense. As far as we're concerned, things are still under control. We still urge strongly that all parties engage in these negotiations, universally recognized principles of international law, precisely the 1982 UNCLOS and the Code of Conduct. Kanada berhasrat memperkukuh hubungan ekonomi dengan ASEAN yang kini menjadi antara rakan dagang paling pesat berkembang dengan Malaysia muncul sebagai antara negara utama rantau ini. Menteri Perdagangan Antarabangsa Kanada, Maninda Sidhu berkata, ASEAN akan menjadi penyumbang utama kepada sasaran Kanada untuk mencapai nilai perdagangan berjumlah $300 bilion Amerika atau 1.44 trilion ringgit dengan negara bukan Amerika Syarikat dalam tempoh 10 tahun akan datang. Beliau menjelaskan perdagangan dua hala antara Kanada dan ASEAN meningkat sekitar 10% tahun lalu dan melonjak lebih 80% dalam tempoh sedekad. Perkembangan itu katanya membuktikan potensi besar rantau ASEAN yang mempunyai lebih 650 juta pengguna serta kedudukan strategik dalam rantaian bekalan global. Sidhu turut memaklumkan Kanada sedang memuktamadkan rundingan perjanjian perdagangan bebas atau FTA dengan Indonesia dan Filipina yang dijangka selesai menjelang 2026. Selain itu, Kanada juga mempercepatkan rundingan FTA dengan semua 10 negara anggota ASEAN bagi memperluas akses pasaran dan menggalakkan aliran pelaburan dua hala. Baik, sekian ASEAN 25 jam ini. Saya Farhan Hakimi. Salam hormat.